Premier League game week ke 10. Nampaknya hang happy lah, Liverpool menang. Cik, ni macam berlaku balik tau. Besar lah. Ni macam berlaku balik sebab tadi sekali lagi terlupa nak tekan rekod. So, disebabkan berlaku balik semua, tak mahu tak ulang soalan tadi. Sekarang ni Liverpool naik nombor 1. Tapi aku teringat nak address komen daripada video lepas. Setiap kali aku pakai baju putih juga dulu tu, mesti ada orang katanya, "Jaya ada baju ni. Jaya ada baju ni. Dok lawa sangat kau." Mana baju putih mana ni? Baju apa? Wednesday night FT, Wednesday night futsal pada popok bot lah. Oh, yang putih oren tu. Ah, yang kawan hang bagi tu. Dok betul. Viewers bagi ah. Tu orang buat bagi ni. Viewers tu tanya, "Jaya ada baju ni. Jaya ada baju ni." Macam depa minatlah baju tu. So, minta maaf lah guys. Baju tu tak jual sebab baju tu orang bagi kita. Macam depa nak buat tim bola ke? Futsal. Depa nak buat tim futsal. Lepas tu dia macam tanya boleh tak nak guna nama Jugador. So kita kata guna je lah. So tu macam free sponsor untuk Jugador. So dia kata in return dia bagi baju kat kita seorang selai. So aku pun nak pakai lah baju tu. Aku pakai baju tu buat tidur lah bang. Tapi memang viewer kata, "Wih lawa macam ni, lawa macam ni." Jual ke dok kan. Tapi tuan minta maaf, tak dok, tak jual. No, cerita dah kami tak pandai menego. Surprisingly dalam banyak-banyak baju yang kita jual, baju yang tak jual lah orang tanya nak beli. Kan tu back story pasal baju tu lah. Orang sponsor orang nak buat tim bola. Okay, so untuk game week ke 10 aku nak start dengan big game on the weekend, iaitu Manchester United versus Chelsea. Game tu end up satu sama. Aku kalau boleh aku cubalah untuk elok hantam MU, nak cakap bad thing pasal MU sebab dia pun baru ada manager baru, dia pun nak tukar manager baru, nanti leave new spirit apa semua. Tapi dia pun always come with bad statistik kan, bad statistik, bad matrix. So matrix yang keluar semalam sekarang ni adalah game week ke 10. Ni adalah the lowest point tally selepas 10 game dalam Premier League untuk MU dalam sejarah mereka lah. 10 game MU main dalam Liga, mereka hanya ada 12 point. So musim lepas for context mereka ada 15 point. So mereka hanya ada 12, iaitu 1.2 point per game. Teruk lah. So, tapi game tu end up satu sama. Fair result MU Chelsea? Fair bagi aku kan. Sebab bagi aku Chelsea pun Chelsea ada create chances juga. Boleh menang sama macam MU, dia pun create chances boleh menang. Tapi seri satu sama tu aku rasa fair result lah tu. Tapi rugi banyak dekat MU actually. Sebab MU satu macam yang cakap Manager bounce ada jadi dekat Carabao Cup ke? Carabao Lepas tiba-tiba war hentam Leicester. Hentam Leicester kan. Hentam Leicester. Hanya dengan Leicester. Leicester pun tapi dia pun hentam lah Leicester kan. Dia pun hentam Leicester. Lepas tu harapnya dia pun boleh buat another manager bounce lawan Chelsea lah. Tapi actually dia pun main quite good juga. Cuma Tak boleh nak score goal lah. Sebab player macam Garnacho tak boot scoring boot dia tetap menang dengan bola belon, sepak tak kena, lari tak betul, decision making tak betul, track back pun malas sampai Casemiro ingat yang bebai kat dia apa semua tu kan. So in total aku rasa route dia set up untuk MU untuk concede less sebab dia set up dengan 4 defend betul 2 defensive midfield Gartier dengan Casemiro. So sepatutnya ada banyak protection lah untuk daripada Palmer, track daripada Palmer, Madueke, Neto dengan striker Jackson dia apa semua kan. Tapi in the end, bagi aku player macam Ugarte ni dia too much mistake lah bagi aku untuk seorang defensive midfield untuk buat one lebih daripada dua mistake dalam satu game. Aku rasa banyak lah kan, sebab disebabkan dia silap passing lah apa semua tu menyebabkan apa Chelsea dapat counter attack. Cuma Chelsea tak clinical lah kan. Ada chances apa masa mereka score satu sama tu, lepas tu chances daripada Enzo Fernandez dia pi sky high apa semua kan. Jadi Chelsea boleh menang. Tapi MU pun boleh menang sebab Garnacho apa semua tu. Bagi aku satu sama tu fair result. Tapi MU lah the loser kat sini walaupun seri. Tuh, aku nak cakap MU the loser sebab aku nak share satu statistik lah daripada Sky Sport. Immediately after the game, dia buat analisis dan keluarkan data ni. Ni adalah data attacking ranks dalam Premier League. In term of goals, 10 game MU hanya score 9 goals. So, 9 goal daripada 10 game, MU rank 18 dalam Premier League. Premier League ada 20 team, MU rank ke 18. So, ni kira kalau apa dia buat. Tengok bila hang tengok contact ada Ipswich, ada apa, Wolves semua teruk ah. So Hampton ke apa kan. MU hanya kira kalau tak depa nak cari goal of the month ada problem kan. Payah. So expected goal performance, iaitu maksudnya orang expect MU untuk score
tapi depa tak score chance tu 7.8. So basically dalam 8 gol lah. 8 gol yang start ataupun model kata MU patut score tapi depa tak score. Depa underperform expected goal depa tangga ke-20 dalam liga. Last sekali. Teruk sekali. Lepas tu shot conversion MU hanya ada 6.4% di tangga ke-19. Ni adalah data untuk small team sebab normally kalau big team kuasa shot conversion dalam bawah 30% lah. 20 ke atas normally. Man City dan Liverpool dalam 25 to 27. Big chance conversion iaitu chance yang kalau orang square kita, orang cross kita tempek pump goal tu 19%. Big chance hanya 19%. 20 nombor ke-20 dalam liga. So ni adalah chance ni adalah statistik yang daripada attacking ranks lah. MU nombor 18 20 19 20. First kali kena tahu kenapa MU berada dalam kedudukan ni. First kali sebab dia create chance yang banyak lah. So bila hang create chance yang banyak, hang tak convert, sebab itulah keluar data ni. So masalah MU bukan dari segi chance creation. And aku rasa MU bukanlah the best untuk chance creation season ni, tapi certainly not the worst. Tercuma conversion not the best untuk MU. Dan fact ni support lah apa yang nampak. Kenapa Ten Hag kena pecat lawan West Ham? First half dia tak score. Kalau first half dia score lawan West Ham tu, Ten Hag mungkin selamat lagi. Betul. Dan hang nampak macam mana Garnacho, apa yang dia buat dalam game lawan Chelsea, dia miss banyak. Ni statistik ni support the fact yang I test, kita nampak kan. Tapi itu untuk MU lah, gagal untuk convert chance. Tapi how about Chelsea on that game? Dah, aku saja ukurkan later lah. 1.2 kali dengan 38, 45 point. Boleh lah, terselamat lah MU maksudnya untuk season ni. 45 point lah. 40 point. Okay, untuk Chelsea, aku rasa first kali first half tu nampak apa, quite chaos lah aku rasa kan. Transition bola duk bola melantun-lantun dan benda tu bukanlah benda yang positif untuk Enzo Maresca. Di mana kita tahu Enzo Maresca ni kalau boleh apa passes apa kill by apa kill by 1000 passes berjadah apa semua kan. So dia nakkan total control, dia tak suka benda tu. Apa yang aku nampak ialah second half dia buat perubahan, di mana pada first half tu kalau kita nampak sekali kemudian apa Reece James instead of main kanan dia letakkan sebagai LCB atau left center back. Kemudiannya di depannya ada Cole Palmer sebagai left wing dan juga belah kanan. Malu Gusto sekarang ni dia dah nampak mula bermain sebagai seorang advance A lah. Jadi dia main belah kanan. Second half dia buat pertukaran sikit sebab aku rasa mungkin dia nampak benda tu tak balance kan. Apa combination dia antara kedua-dua fullback tu nampak tak balance. Jadi dia keluarkan Malu Gusto, dia masukkan natural left back. Jadi belah kiri dia tukar pula combination tu, belah kiri flying, belah kanan Reece James akan sitting. Tapi dalam masa yang sama dia juga tukarkan Cole Palmer daripada kiri ke kanan. Bila Reece James ni sitting dekat belah kanan tu, masalah terjadi sebabnya tak ada orang yang nak overlap kan. Tak ada orang yang nak overlap. Dan dalam masa yang sama juga MU United dia pun juga first half Garnacho dan juga apa Rashford kiri kanan, kemudiannya second half bertukar pula. So plan Enzo Maresca tu sendiri gagal ataupun dia cancel out his plan lah. Jadi minit apa aku rasa minit 60 minit 70 lah, dia buat sekali lagi pertukaran yang membuahkan hasil, di mana dia bawa keluar Noni Madueke yang aku rasa match malam tadi very very wasteful kan. Untuk apa squad yang nak challenging dan untuk squad yang ada squad depth setinggi macam Chelsea, sedalam Chelsea ni, Noni Madueke ni probably sekarang ni nampak dia dah mula-mula mungkin nampak gaya tempat dia tu bahaya. Dah tak selamat dah, tempat dalam bahaya. Pedro Neto tukar ke kanan tu nampak lebih hidup. Dan seorang lagi player yang dibawa masuk iaitu Enzo Fernandez, dia buat passing yang membuatkan apa Pedro Neto dapat corner. Dan finally Caicedo score lah. Tapi sebut pasal Caicedo, aku rasa best player probably untuk kedua-dua team lah. Sebab bila satu sama tu, Caicedo sendiri dia terpaksa buat lebih banyak kerja defensive work disebabkan Enzo Fernandez dia quality dia in terms of defensive tu taklah berapa outstanding. Jadi banyak coverage yang Caicedo yang buat. Yang paling ingat sekali masa last minute tu lah, siapa Zerze patut score tu yeah. Tapi dia berjaya buat blocking tu dan end up satu sama, fair result lah satu sama tu kosong. Fair result. Dan Caicedo, what a moment untuk dia lah. Ni kali kedua aku sudah score lawan MU. Kali pertama masa dia score tu adalah debut dia ke apa? First goal dia dalam MU kan? Premier League. Friendly lah. Tapi yang first goal dia apa, untuk Brighton lah. Untuk Chelsea lah. So good moment for him, dia score. Aku rasa gue yang lawa. Dan apa birthday dia? Hang sama orang birthday kan? Hang tahu birthday dia sama dengan Caicedo. Birthday sama dengan Caicedo. Abang. Adik-adik So wish lah.
Adik abang kat situ apa semua. Tapi yang tu adalah gol penyamaan. So gol pertama daripada MU adalah daripada penalty. Ada komplain regarding the penalty? Oh no, komplain. Tak ada komplain. Tapi Sanchez dia kata, "Dok, saya tak buat pun. Dok tak buat. Tak buat apa. Tengok-tengok rewind tu dia makan kaki je tu." Teruk kan kalau kata tak buat apa tu. Tapi another complaint about the game pasal satu foul Lisandro Martinez. 5-3 and attitude. 5-3 and attitude. Ni last minute aku rasa dalam minit 93 kan masa tambahan. Red card ke tak? Red card aku rasa tu. Red card. Dia bukan dah 2-3 kali. 2 kali dah. Itu yang 2 footed tu. Aja 2 footed tu kan. Okay, kali ni apa tak rasa macam dia sleep lah. Dia sleep lah tapi aku nampak macam dia nak sleep. Dah, dia sama lah ke Bruno Fernandes tu sebenarnya kan. Tapi Bruno Fernandes, aku tak setuju dia red card adalah sebab dia tak bagi start si Lisandro Martinez. Dia bagi start kat lutut tu. Lutut tu eh. Come on lah, red card. Yellow je no hangsa tu. Dah, sleep tu satu faktor lah kan. Yang ditengok sebab aku ingat dulu season lepas kau Curtis Jones yang kena red card tu, dia sleep wak kan. Dia sleep wak tapi kena red card kau. So dia okey, dia sleep tapi kan hang sleep tapi dia angkat kaki yo. Kan kena angkat kaki betul tiba lutut start pula kau tah. I don't know way red card tu. Aku dengar cerita kata aku pama injet sebab tekan tu kau bukan lah. Mungkin sebab tu lah. Tapi ada lepas game kata dia injet. So Mariska kata dia akan check dulu lah. Dia akan check tak tahu sangat aku. Tak tahu lah. Nak main game so Arsenal. Panggil luar sana. Tapi macam foul macam Lisandro Martinez buat ni, adakah akan di review throughout the week? Review retrospectively. Tak ada. Untuk apa? Bagi depenalize. Tak ada. Dia cuma kalau macam padang atau padang. Dia macam Bruno Fernandes kena red card barulah boleh retrospektif turn around. Bila yang ni tak ada. Tak ada orang tiba-tiba. Tapi yang Lisandro Martinez kena red card. Okey. Situasi Lisandro Martinez ni ya. Kalau dia kena red card, terus apa komplain? So bila tak kena red card ni, orang macam weh ni red card ni. Serius aku bang, kalau dalam foul tu hang kena red card, sama juga foul macam hang buat double start tu. Kalau bagi red card nobody complains lah. Hang kata hang kena jaga-jaga sikit lah. Kena jaga-jaga sikit. Dua kali lah selamat lah. Okay, so now satu sama lah MU dengan Chelsea. Tapi now nak cakap pasal Ruben Nistroy dan juga Ruben Amorim. Aku rasa kesian kat Nistroy. Situasi interim manager ni bukan mudah. Sebab hang dah ingat dia jadi interim, yang tahu dah bukan job aku. Dia bukan macam Ole punya interim. Ole tahu kata yang ni audition aku, macam interview aku. Kalau aku perform aku dapat job. Macam ni Stroy hang dah tahu lah manager baru nak masuk. So hang rasa difficult lah situation tu. Macam mana nak convince player untuk play untuk hang? Tapi hang tengok dia cakap apa lepas match. Dia kata Ruben Amorim ni, kalau kata contohnya dia nak apa, Amorim nak dia stay tu, dia okey aje untuk stay. Dia sebab player nak dia stay, nak Nistroy stay lah. Macam player tak mau. Of course lah, sebab Nistroy hang tengok lah goal scorer legend ke. Aku rasa man management ni bagus ke. Kalau hang tengok masa first game, ada orang buat keluar clip kan, tak first game EPL season ni untuk MU kan. Apa Ten Hag macam biasa dia ambil salah-salah, dia belum masuk dressing room lah. Tapi kan tak setiap game lepas menang apa, manager akan pergi pandang, pergi peluk-peluk player apa semua. Nistroy pergi buat. Bukan tu Ten Hag tak. Ten Hag lari masuk dressing room lah. So nampak connection dia dengan player tu ada lah. Player memang suka dia lah. Tapi sekarang ni Amorim sendiri cakap dia main sini confirm dia nak bawa main coach dia kan. Di mana coach mana pun, manager mana, pindah kelab mana, mesti dia pernah cari coach dia paling lama. Cuma Nistroy ni akan diletakkan di mana itu lah. Sebab Nistroy ni kena faham, dia bukannya assistant punya level. Dia manager. Dekat PSV dia menang cup kau. Dia bukannya tak menang cup, dia memang macam FA Cup untuk mereka lah, Dutch Liga Bandar, untuk Dutch kan. Tapi kira macam dia ambil ni sebab Ten Hag. Aku rasa macam dia pun nampak macam future as peganti Ten Hag lah sebenarnya. Kat MU kan. Dekat MU lah dia nampak peluang tu lah. Tapi disebabkan tiba-tiba situasi berubah, Amorim masuk. Kalau aku ya, kalau player nak dia stay, dia tak sendiri aku tak tahu lah. Dia kata dia nak stay. Dia kata dia nak stay, tapi bagi aku dia tak patut stay lah. Sebab betul, ya. Dia bukan level dia. Dia sepatutnya dia pergi manage ada club lawan Amorim. Betul. Dia bukan duduk bawah Amorim. Kalau dia pergi macam West Ham, okey pun. Maybe lah lepas ni. Lepas dia pun sekarang tak ada job offer. So aku rasa dia terlalu besar lah untuk duduk di bawah Amorim. Betul, ya? Sebab Amorim akan bawa assistant dia pun semua. So dynamic itu akan pelik sikit lah. Dynamic itu akan pelik sebab Amorim pun ada style kerja dia yang dah
depa ni team dia daripada sebelum Sporting lagi. Team-team tu cakap Portugis banyak kan. Ah. Kalau Venice Troy pandai cakap Portugis lain cakap. Maybe lah, mana kita nak tahu kan. So aku rasa dynamic tu macam pelik sikit, dan pada masa yang sama aku rasa susah lah. Player dah tahu dah, kata Venice Troy bukan manager kami nanti. Kan. So dan part of players pula, depa draw lawan Chelsea. Aku rasa player should do better lah. Player United ni should do better sebab ni adalah audition untuk depa. Sebab Amorim tahu, Amorim tak masuk lagi. Amorim akan pegang MU after international break masa lawan Ipswich nanti. Amorim tengok dah. Amorim mesti tengok setiap game. Amorim mesti tengok setiap game. Ni adalah chance untuk impress dia lah. Siapa yang tak dapat chance under Ten Hag untuk nak solidkan tempat dia main under first team under Amorim, contohnya macam Ahmad Diallo ke apa. So aku expect Man United players untuk perform better for two games under Destroy ni, sebab ni macam audition untuk depa under Amorim nanti. So a few talking point pasal Amorim yang ada cakap before the game pasal press conference dan sebagainya kan, yang dia kata dia tak mampir kelab lain, dia nak pergi MU saja. Bullshit. Yalah tu. Ha? Bullshit. Betul lah. Betul lah. Tak betul. Dia tak pergi kelab lain. Nah, tapi tak kena West Ham. Dia kena reject. But, tapi sebab dia kata orang kata kejap gaji tak, dia kata offer sebelum ni lagi besar pada yang apa yang MU offer. Dia pandai lah. Dia dia nak apa, play media. Dah, aku rasa betul lah offer yang sebelum ni lagi besar. Tapi masalahnya West Ham, West Ham atau Liverpool lah. Liverpool kot noh. Liverpool offer besar tapi dia minta besar lagi. Dah, siapa yang kata Liverpool actually offer dia tu kan? Sebab setahu aku lah daripada journalist, yes, dia memang in the mix lah, in the mix untuk nama tu. Tapi kalau ikut apa yang Paul Joyce lah Malaysia Ready cakap tu, memang daripada awal actually bila mana first choice iaitu Xabi Alonso tak dapat tu, straight away ya Amorim in the mix. Tapi dia tak ada pun terlalu dekat sampai nak dapat lah. Memang first and foremost tu job tu patutnya dapat ni slot lah. So macam cakap, mungkin ada isu apa dia main gaji ke apa semua, tapi tak ada lah sampai sedekat itu. Dan sekarang ni dia pun dah kata oh reject West Ham, reject Chelsea, reject Liverpool lah apa. Play media. Play media lah. Tapi Amorim ada kata dia minta ke MU untuk masuk hujung musim. Tapi MU tak boleh lah, kena masuk luar ni. Lepas tu dia pun baru hujung musim tu. Sebab dia dia nak pegang, dia loyal lah dengan Sporting Lisbon. So tu maybe character dia. Dan dia cakap ke media maybe lah. Tapi tak mau fan backlash. Tapi aku faham lah situasi dia. Mana-mana manager pun lah, top manager kalau boleh tak mau masuk mid season. So masuk mid season ni serabut. Nak kena kalau tak dapat result semua, pun kena kok. So macam dia manager macam Unslot, macam Maresca, mereka ada chance to work with the team during international break. International break lah, during summer break lah. During ada transfer window dan sebagainya, tu apa yang dia prefer. So dia minta, MU tak bagi. Obviously lah MU tak bagi, sebab MU nak masuk luar ni lah untuk tukar trajectory MU sekarang. Tapi granted lah apa yang MU dapat tu after international break, dia akan main ke MU. Dan apa yang nampak MU main ni, MU akan bertukar lah cara MU main. MU aku rasa Amorim akan main 3 defend lah kan, akan main 3 defend. Apa, Maguire pernah main 3 defend, defend D-League pernah main 3 defend kat Juve apa semua. So aku rasa tu tak ada masalah. Tapi apa yang MU kena improve, aku nampak under Ten Hag contradict sikit apa yang Ten Hag nak main lah. So top team macam Hag nampak based on metrics lah untuk season ni, in term of high pressing, in term of win the ball high, leading by Liverpool, Man City and even Spurs nombor 3, and Arsenal nombor 4, Chelsea nombor 5 macam tu. MU metrics dia adalah winning the ball high maybe dalam nombor 10, nombor 11. So MU bukan Ten Hag tak adopt approach untuk main pressing high, tapi a little bit contradict dengan team structure, dengan structure team depa. Sebab MU try to play win the ball high, pada masa sama defensive line too deep. Ya, low. Low defensive line. So that doesn't work. So aku expect itu apa yang Amorim akan tukar lah. Team dia score goal yang banyak. Untuk score goal banyak, hang kena win the ball high, turnover yang tinggi macam mana Man City, Liverpool, Spurs ada. And then defensive line MU kena tinggi sikit lah. Tu pasal MU. Okay, so next pasal new league leaders, aku rasa the biggest winner for this week adalah Liverpool lah. Sebab immediate rival dia Man City kalah. Semua lah drop point. Semua drop point. Dia cerita dah. Tu pun hampir tu, hampir kalah kan. Aku rasa minit apa, City Bournemouth score minit 64 aku, gol kedua tu kan. Masa tu Liverpool still kena 1-0 lagi. Tapi aku tengok atmosphere Anfield start masuk second half tu, aku rasa macam ni lah, kemenangan
first half dengan second half tu memang days and nights lah. Antara kedua-dua half tu, first half teruk gila lah. Gila-gila teruk. Aku rasa, in fact, kalau contohnya ni team Klopp pun, aku rasa kemungkinan ranking antara terteruk, di mana Liverpool sebagai home team tak boleh pegang bola pula, berhadapan pula dengan team yang manager baru juga kan. Tapi aku rasa dia punya elemen yang apa, De Zerbi pegang masih ada, di mana dia pun punya combination play dan juga build up cantik kan. Daripada bawah boleh bawa ke atas tanpa tekanan, dan aku nampak Liverpool memang tak boleh langsung, tak boleh pressing kan. Press resistance yang begitu tinggi daripada Brighton. Dapat satu gol, sepatutnya dapat gol kedua, tapi Kelleher selamatkan, still 1-0. Masuk second half tu kan, aku tengok apa yang Arne Slot sebut tau. Dia kata kat pemain dah, kita takkan mungkin, masa half time tu dia cakap, kita takkan mungkin main seteruk macam first half tu, masa second half nanti, dan juga masa second half menentang Nottingham Forest. Dia sekali lagi dia sebut Nottingham Forest. Nottingham Forest ni sekarang ni dah jadi bogey team. Bogey team untuk dah. Dia tiap kali ya, dia nak mention pasal apa-apa, lagi dia akan sebut pasal Nottingham Forest lah. Ni pun dia pun nombor 3. Ni nombor 3 lah. So terbukti lah Nottingham Forest pun bukan team yang biasa-biasa lah. Arsenal lah. Bila masuk second half tu, apa dia Arsenal pak? Arsenal nombor 3. Bila masuk second half tu, aku nampak firstly macam aku cakap tadi lah, power of Anfield sendiri lah. Aku rasa first time apa manager ni apa writer nama? Huzler. First time Huzler, dan actually Arne Slot sendiri lah rasa kan, bila minit 50 something tu, Estupinan hang cari pasal. Kalau dah leading lah. Hang dah leading kan, jangan buat begitu. Hang dah leading 1-0. Hampir Anfield. Hang leading apa, hang calm. Hang jangan excite the Anfield punya crowd. Terus aku buat. Huruzela pun dia sebut tak tak? Dia kata kita sepatutnya masuk tu kena calm ha. Tapi hang macam siram minyak dekat api ha. Lepas tu start dari situ aku rasa crowd memang menjadi makin gila. And 10 minit selepas tu rasanya Liverpool keep on knocking the doors and dapat gol, 2 gol dalam 3 minit. And itu lah aku rasa satu lagi pasal substitute lah. Substitute Arne Slot sendiri yang aku rasa buat banyak perubahan lah. Sebab aku perasan kalau sepanjang berapa game dah dia pegang, 15 game lah, aku nampak yang first half memang dia akan gauge dulu situation. Masa second half tu bila ada something wrong memang dia totally akan berubah tu. Dan betul lah, bila masuk second half tu dia bawa masuk Curtis Jones dan juga bawa masuk Luis Diaz, probably two of the best yang mungkin boleh main apa press resistance dan juga ruang yang kecil tu depa boleh main, boleh absorb the pressure dan boleh gerakkan bola naik atas. Dan actually bila tengok gol kedua tu memang combination antara kedua bawa bola daripada bawah, kiri bola, kemudiannya 1-2 yang cantik lorong ke Mo Salah, dan Mo Salah buat kerja dia, gol ke 164 dia dekat Premier League. Premier League 164. 12 lagi nak potong Titi Henry. 12 lagi nak potong Titi Henry dalam apa musim ke-8 dia. Sekarang dah jadi pemain ke-8 top time top apa all time goal scorer dalam Premier League lah. So anda tengok pasal Mo Salah post kat Instagram. Tahu. What a mentality ya. Aku tu gila betul. Dia post tu tahu tak? Dia banyak kali dia sebut. Lupa nak refresh, refresh kan. Kalau tengok dia macam benda ni aku rasa isyarat juga, signal juga dekat owner tau actually. Bila tengok kepada situation dia sekarang ni, kontrak pun depa katanya tak offer lagi lah, ataupun tak tahu macam mana. Tapi apa-apa pun behind the scene aku tak tahu macam mana, tapi sekarang ni kita tak nampak situation dah. So dia macam bagi signal lah, bagi signal aku sekarang ni kita top of the league, dan whatever happens ayat dia, whatever happens aku never forget about Anfield lah, something blah blah blah. So macam macam hint dia nak belah. Hint nak belah ataupun dia punya bargaining power dia untuk so that depa bagi kontrak dekat dia, dan kontrak yang dia deserve untuk boleh stay. Aku tengok satu rekod yang gila Mohamed Salah ni. 8 musim dah dia duduk kat Liverpool. 48% ke gol dan assist yang terlibat dengan Liverpool ni kesemua dia score. So Liverpool dalam tempoh 8 musim ni skor 500 lebih kot. Dia half mile daripada dia. Wah, gila. Bukan dia pun kata kalau kata dia belah contohnya akan ada lagi pengganti. Siapa dia? Hang tengok season ni pun umur dah 32 dah. Mana ada orang ganti dia lagi? Mana tak ada langsung orang yang boleh ganti dia lagi kan? Mbemo. Ha? Mbemo. Oh, Mbemo boleh kan? Semenyo. Tu lah. Semenyo dengan Mbemo. Dengan Mbemo kan. Tu lah. Kena offer apa-apa pun Liverpool kena letak kontrak tu, offer kontrak yang deserve dengan dia.
Okay, so next adalah Arsenal, tim yang terkeluar daripada top 4 lah. So Arsenal Arsenal kalah game Newcastle dan ni bukan kali pertama lah. Dan before kali pertama, musim lepas pun kalah tapi dekat Emirates. Kali ni kalah dekat St. James Park, iaitu musim lepas kalah dekat St. James Park lah. Tak, Emirates. What? No. Betul. Arsenal tiba dekat St. James Park 3-1. What? Betul. Yang kalah kontroversi, kontroversi yo. Dekat, dekat. Kalah kontroversi dekat Emirates. Yo. 2-0. What? 1-0. Arsenal menang kat St. James Park. Bilok, ha, bilok gol tu. Ah, yang tu ha. Bilok skor Emirates. Ya, yeah. Pasal Arsenal dekat St. James Park 3-1. Tapi kali ni kena dekat St. James Park lah. Dan aku cakap kalau against Newcastle ni, depo skor dulu, Kane salam. Betul, betul. Depo skor dulu lawan big team, Kane salam. So aku rasa performance yang sangat teruk lah daripada Arsenal. Tapi so apa ulasan dalam game tu lah? Okay, first benda aku nak cakap, apa benda start 4-4-2 kan? Aku rasa 4-4-2 ni 2002 panggil lah, Big Sam boleh panggil lah. aku pelik ke clock formation. Okay lah, Partey kan lah fine lah, timber apa Ben White tak ada ke apa kan, tapi dia letak tengah tu Merino dengan Declan Rice. Lepas tu depan tu terosak dengan Kai Havertz. Aku rasa menyebabkan midfield tu dah jadi overcrowd by Newcastle punya player lah. Sebab Newcastle kalau hang tengok cara dia main lawan Arsenal, basically depa letak 3-4-4-2-3-man wall dekat midfield tu, so that Arsenal tak boleh nak pass bola dekat tengah. Tengok Gomares, Joe Linton, Longstaff, Willock. Depa letak 4 yang tu, Arsenal tak boleh main kat tengah tu. Jadi depa terpaksa kat Arsenal untuk main wide, and bila Arsenal tolak pi wide, pi kat Martinelli atau Bukayo Saka, immediately 3 player scram pi dekat Saka atau Martinelli. Jadi Arsenal tak boleh nak create apa-apa langsung. Jadi aku tak faham the formation itself menyebabkan dekat midfield Arsenal tu, Arsenal dah kalah kat midfield tu. Tapi dah, hang nak eksperimen ikut suka hati hang, tak ada masalah bagi aku kan. Tapi bila hang kenal main teruk je ni, kalah main teruk, tak boleh, yang tu tak boleh diterima langsung bagi aku kan. Goal Newcastle memang deserve goal lah. Aku pun tak tahu Gabriel Magalhaes, sepatutnya Mark Isak lagi dekat. Aku tak faham siapa dia duduk jauh dengan Isak. And lah kali bola tu went over his head, Isak tanduk go easily eh. Tapi overall performance tu yang menyebabkan aku sikit hati sebenarnya kan. Kalau hang macam Liverpool, sering dengan Liverpool kan, aku still tak boleh nak marah sangat sebab first half performance tu very good, second half performance tu teruk kan. Tapi ni hole, first half performance tu teruk, second half performance tu pun teruk. Jadi bila dah kena tu, aku tak boleh nak kata apa kan tau. Dengan player macam Trossard tak hidup, lepas tu player macam Havertz tak hidup kan, bila hang nak fight dengan centre back Newcastle tu. Bagi aku cakap banyak kali, aku cakap kena fizikal kan. Hantar fizikal, tapi main 4-4-2 buat benda-benda pelik. Aku rasa the start of the game, sebab formation itself tu menyebabkan Arsenal dah go down bad way dah dalam game tu kan. So in the end, bila hang kena 1-0 tu pun, barulah hang nampak macam dia masukkan Nwaneri kan. Bila masukkan Nwaneri, maksudnya sekarang ni dia, aku rasa dalam bias ganda aku cakap Nwaneri ni tak sesuai lah main kat dengan Newcastle ni kan. Bila dia main chasing game pula tu, chasing game, dia main teruk. Kena terbaik lah dekat Twitter ni. Orang kata Nwaneri ni tak bagus lah apa. Bro, aku ni balik pada Arteta sendiri lah. Aku never Arteta out, never kan. Aku tak ni, tapi some things dekat otak dia kena ubah. Kadang-kadang aku kerap lah. Dia macam ketegak kau kadang-kadang. Yeah. Aku faham dia ketegak. Memang dia ketegak. Macam mana pun, dia bila game tu macam tu, dia nak game plan dia go through. And dia tak ada, selalunya usually yang tengok beberapa season, dia never ada plan B, plan C. Plan A dia kena 100% kena jadi. Bila masuk plan B tu, hang nampak macam Hail Mary dah lebih kurang. So bagi aku, Arteta, aku tak rasa Arsenal akan go down the hill lepas ni. Tapi lepas ni Arsenal akan keep climbing the table ke, nombor 6 apa semua ni. Tapi result tu kena buy now lah, sebab hang dah drop point lawan Bournemouth 0, hang dapat 1 point je lawan Liverpool. Lepas tu hang dah 0 point, hang dah lawan apa Newcastle ni. The next dia hang lawan dengan Chelsea. Sekarang ni hang dah nombor 6, nombor 5 liga kan. Beza point dengan Spurs 2 biji. Beza point apa Nottingham Forest sekarang ni lagi dekat daripada City dengan Liverpool.
apa Sky Sport keluar statistik biggest gap apa tu kan. Sekarang ni biggest gap 6 point gap lah kata aku. Yang Arsenal kalau nak menang liga, yang tu yang Arsenal kena. So Sky Sport keluarkan satu statistik lah kan, dia tunjuk tak ada team dalam sejarah yang at this point after 10 games berjaya turn around more than 6 point gap untuk menang liga. So the most team yang berjaya turn around kedudukan after 10 game dengan leader hanyalah 6 point turn around dalam after untuk menang liga. Arsenal sekarang 7 point kan. Arsenal sekarang 7 beza dengan leader which is Liverpool. So point je kat sini depends on fan Arsenal lah, perspektif hangpa macam mana. Perspektif kalau hang rasa Arsenal boleh menang liga, Arsenal create a record. Tapi, numbers don't lie. Probability dengan statistically Nottingham Forest sepatutnya boleh menang liga daripada Arsenal lah, betul-betul. Sebab point lagi banyak. Yeah, so another point, another statistik yang aku rasa penting lah yang untuk aku share. Sekarang Arsenal after 10 games hanya ada 18 mata. The only team dalam sejarah Premier League yang after 10 game 18 mata berjaya menang liga hanyalah Man City. So aku rasa fan Arsenal boleh lupakan. Tahun bila tu Man City? Pada 2021. Aku nak kata lupakan tak dah ke? Kalau City, bukan. Sekarang ni not in Arsenal punya hands. Yes. Hang kena bergantung kat Liverpool drop point, City drop point. Kalau which is kalau City menang weekend ni, aku rasa goodbye ke. Kira top 3 is the target kan. Tapi hang cuba at least untuk for the title. Maksudnya hang rela trailing Liverpool daripada trailing City? Tak ada, sama je. Cuma sekarang Liverpool dengan City berapa point gap? 3-2. Liverpool dengan City main ke tak eh? Dagi. Ha, so 6 pointer game lah tu. Kan 6 point drop mana-mana. Kalau mereka draw, kalau mereka draw, aku rasa positif in terms of yang jadi. Tapi aku tak nak masalah. Bukan kejar City, aku tak ada rela Liverpool City. Sebab bagi aku dua-dua tu team kuat. Dua-dua tu boleh challenge for the title. Tapi disebabkan City kalah ni lah, aku macam positif sikit lah. Boleh ambil positif sikit lah pada tu. So statistik ni tunjuk point after 10 games normally kedudukan Liverpool dengan Man City sekarang lah normally dalam 28 point. Liverpool 28 kan? 25. So dalam range 24 ke 28. So Arsenal hanya 18. And Arsenal ni ni semiracle lah aku bagi hang. And kena start to win against Chelsea. Kalau tak menang against kena Chelsea, dengan Chelsea kirim salam. Disebabkan hang kalah dengan Newcastle, kalah dengan Bournemouth, dengan Chelsea ni hang kena wajib menang. Wajib menang dengan Inter di luar. So for more ranting, bolehlah subscribe ke Bias Gunners. Sebab aku nak breakdown satu benda yang penting dan glaring berkaitan dengan Arsenal, di mana last season Arsenal adalah the best, ada the best jersey record di Arsenal di Premier League dan juga di Europe. Sekarang tapi sekarang apa jadi? Even MU better pada Arsenal, Spurs better pada Arsenal defensively. So kat situ aku akan breakdown kat dalam Bias Gunners. So hampa subscribe lah dan tengoklah mampu ya. Okay, so next game of course Manchester City lah. Of course Manchester City kalah against Bournemouth. Dan bagi aku ni adalah quite a shocker. Sebab rekod mereka terhenti sekarang 32 game unbeaten. 32 game unbeaten. Mereka nak potong City, Chelsea 40 and next kan. Next aku rasa Chelsea kot 40. So tak berjaya lah. Hanya stop dia 32. League ke overall? All competition. League. Aku rasa positif lah untuk Arsenal. Sebab sebab bukan setakat Arsenal je yang masalah sekarang ni kan. City pun nampak vulnerable, sangat-sangat vulnerable. Tambahan pula aku rasa cara mereka kalah tu kan. Kalah boleh kalah kan, tapi cara mereka kalah tu boleh je kan. Expected goal 5 tapi kalah juga. Tapi dalam situasi ni di mana Bournemouth aku rasa the deserve deserving winner untuk malam tu. Dan tambahan pula kita tengok goal apa expected goal yang terhasil tercipta oleh City malam tu, semuanya bermula start minit daripada 80. 80 ialah first shot on target mereka daripada Erling Haaland. Dan 1.8 expected goal tu terhasil apa dalam masa berapa belah minit . So benda tu ialah benda yang bukan positif untuk Pep. Tambahan pula aku rasa tengok pula kepada situasi City yang concede. Mereka 12 shot yang mereka concede. 6 daripada 12 tu Opta define as a big chances. So kira 6 daripada 12 tu big chances tu. Hang macam cakap lah, setiap kali square bocok, ke bocok, defend bocok. Defend bocok lah, defend tiris dan juga defend bocok. Dan benda tu bukanlah benda yang baru. Cumanya sekarang ni bila mana Rory dah tak ada, benda tu makin besar makin besar. Dan juga team dah mula discover dan juga dah mula ada, bagi ku ada blueprint untuk
beat, how to beat this apa City pressing lah. Kalau tengok tu gol kedua tu sangat-sangat identify dengan gol daripada Timo Werner tu, di mana Bournemouth mula build up daripada bawah, kemudiannya depa play around the pressing sampailah sampai dekat halfway line tu, siapa Semenyo ke dia buat flick ke ke someone dekat situ, dan Kerkes dia beat dia berlari sampai ke depan dan dia cross untuk goal Evan Nilsson tu. Aku rasa itu adalah template yang actually dah ramai dah tahu, dan Iraola berjaya tebuk City lah. Dan kalau tengok pun perjalanan match tu, aku rasa first half tu 1-0 tu apa orang kata scoreline yang flattering lah untuk City kan, sebab bodoh-bodoh kalau hari lain kan, kalau Bournemouth dia tajam sikit mungkin boleh 3 atau 4-0 boleh depa tebuk City malam tu. Sebenarnya depa boleh lead 2-0 awal lagi. Tapi pada beginning of second half ke Ederson save. Ederson ada buat save. Tengok ni depa score minit pertama depa score gol pertama tu minit ke-8. 9 macam tu. Minit ke-9 macam tu. Han tengok starting daripada kick off tu sampai minit ketiga ataupun keempat, han tengok sampai setakat tu je, han dah tahu dah perjalanan overall, di mana han nampak Bournemouth setiap kali Gundogan, setiap kali pemain apa dua number 10 City ni, Bernardo Silva dan juga Foden pegang bola, memang akan midfield akan terus cantah kaki depa lah. Christy dan juga siapa dia seorang lagi bagian tengah, Cook lah, Lewis Cook lah. Yeah. Memang buat kerja yang baik lah malam tu, dan the cherish being them, aku rasa depa team aku biasa cakap dalam satu video apa menentang Chelsea lah, itu di mana sepatutnya depa menang dan Chelsea tapi Chelsea menang. Kiranya Chelsea bukanlah satu-satunya team yang akan menyusahkan menyusahkan depa, dan memang terbukti lah Arsenal depa kalahkan, City pun depa kalahkan. So credit untuk depa lah. Depa memang ada good attacking players dan depa buat very very good investment. Depa jual Solanke for 60-65 juta. Depa sign Evan Nilsson, which is aku rasa start membuahkan hasil lah. Evan Nilsson tu yang Porto kan. Yang dulu han kata ready to tak sana beli or something. Dan dia hanya pergi Bournemouth. Ada orang tanya top scorer dalam Liga Portugal. Sekarang ni pergi Bournemouth, which kita tahu ni adalah stepping stone je bro untuk dia. Dia memang Champions League level punya striker, dan bukannya mid table Premier League level ni. Dia pun tahu ni adalah stepping stone untuk orang tengok dia. Dan aku dah nampak dah against Arsenal, even sebelum kena 10 man pun, sebelah lawan sebelah pun dia bagi masalah kat defense Arsenal. Dan sekarang ni dia score gol lawan Man City, memang dia kuasa devastating lah dalam transition dan counter attack. Memang very very fast striker. Kalau rasa Solanke 60-65 juta dia percaya, aku rasa Evan Nilsson akan top more expensive. Satu game that, aku rasa nak tambah pasal City ni, aku rasa all the problems City ni kan, defensive problem dia pun tu kan, stems from issue dia pun tak boleh dealing dengan long ball. Kan aku tak tahu sama ada disebabkan depa ni jenis yang ya suka bermain apa bola tu dekat ground je, so depa tak boleh handle long pass kan. Sebab kalau tengok statistik Bournemouth malam tadi 40 per 59 long pass depa tu berjaya completion dia 40 per 59, almost 70% complete, dan City tak boleh handle lah bila mana bola sampai dekat half City, dan City terpaksa restart balik lah. Dia jadi sort of like stop start lah, di mana mereka tak boleh build up disebabkan keep on bola tu keep on datang balik ke mereka punya half lah. So wah, shocker juga Man City kalah, tapi the manner mereka kalah pada mereka still chasing the game. Mereka still ada chance untuk equalize apa semua. Haaland patut score 2 kali kan, dan keeper tu save semua. Tapi sekali lagi Gvardiol aku tak gila update Gvardiol. Fantasy boh dia weh. Ambo dia? Boh dia. Apa harga dia? Aku dah banyak apa harga dia? Boh dia. 6-7. Memang high as a defender, dia mahal dah fantasy. 6-7 rasanya. Macam trend 7 rasanya. Dia 6.5 Mahal juga lah. Okay, tu Man City. Dan last game adalah Tottenham Hotspur versus Aston Villa. Spurs end up berjaya untuk menang dalam game ni, tapi Aston Villa lah yang leading dulu. Aston Villa leading dulu. Aku rasa mereka too ambitious kadang-kadang. Unai Emery dia nak keep scoring goal, which is good kan. Dia nak keep scoring goal, tapi bila kill the game lah, dia nak cuba kill the game. Tapi bila apa main masuk second half tu, Spurs dia turn up bila dia dapat score awal ya. Bagi aku tu key dia sebenarnya kan. Bila Johnson dapat score minit 49 aku tak silap, aku dapat score tu menyebabkan apa Villa tu sendiri pun dah aku cekak cerah. Sebab mostly goal
Goal Spurs ni aku rasa season ni lah, based on daripada sebelum-sebelum game ni pun, semua aku rasa trademark Spurs lah, fast transition football lah. Bila counter attack lah, mesti mereka memang devastating lah. Yang semalam devastating adalah ini lah, ex Bonomo punya striker Solanke lah. Memang dia dapat bola macam tu lah. Dapat setiap kali mereka tunggu Villa attack, and Villa buat one mistake, pak pergi dekat winger, dapat dekat siapa, Papi Matasar ke, dapat Mingson ke apa, dapat tu Solanke tempek je. Dia gol dia tak menarik lah. Tapi yang gol first Solanke tu bagi aku yang cheap tu, cantik lah. Bukan yang cheap, cheap eh, cheap lah. Yang dia break outside track tu kan. Lepas tu dia cheap lah, kira break outside track yang aku rasa dia tu bagus gila. Sebab dia, aku rasa dia nampak player Villa kat belakang tu kan. Jadi dia menyebabkan dia step forward sikit. Dia tahu sebab player Villa tu tak online dengan orang lain kan. So dia dapat easily, memang parah-parah lah. Tapi goal after that, tak tahu Villa cuba nak apa, get into the game lagi lah, cuba nak seri balik apa semua. Tapi in the end, pam 4-1 lah kali tiba. Tahu minggu ni Champions League, minggu ni Champions League, tengok andalah Champions League, mesti Villa menang lah. Lepas tu dia duduk nombor 1 kan. Unai Emery is the best. Unai Emery is the best. Top of the league. Weh, tapi tengok dalam game Spurs, Son keluar weh. Son keluar minit 60 apa semua. Minit 60 ha. Wah, dia teruk lah. Siam, tengok muka dia pun, dia terkejut lah. Dia dikeluarkan sebab dia captain kan. Dia captain pun semua. Tapi maybe lepas dia keluar, Spurs terus score. Anak kata anak kata Richarlison lagi bagus dari Son lah. Tapi dok, pada Richarlison injek hamstring. So lepas dia Son akan main. Tak ada lah. Aku rasa mungkin apa, strategi ke? Dia tengok lah. Dia macam kata mungkin apa, siapa nama dia, Postecoglou, dia kata mungkin apa, Matty Cash tu tak larat lah kau. So dia hantar player yang lebih fresh lah, macam Richarlison pun semua. And up Richarlison assist biji silap aku dekat Solanke. Okay, good decision lah. Tak, bercakap pasal Richarlison, aku lawak sikit lah. Han tengok the Vinicius Junior, dia koyak. Bukan, Vinicius Junior koyak lah, dia tak pernah Ballon d'Or. Lepas tu Richarlison kata tunggu lah lepas ni. Lepas tu ada orang kata tunggu apa, apa hang melebat saya score gol. Kata tunggu lah lepas ni, Vinicius akan show the world yang Vinicius apa. Dia kata tunggu lepas ni, kita akan support, tolong Vinicius untuk menang something kan. Dia cakap macam tu lah. Dia ambil Real lah. Bukan Brazil national team lah. Bukan, sebab dia kata dekat Vinicius kalah sebab Brazil terkeluar pada Copa UEFA dia. So dia kata macam dia, Rafinha apa semua akan sama-sama tolong Vinicius untuk naikkan Brazil, supaya dekat negara pun Brazil pijuh lah macam tu. Lepas tu ada viewer komen kata, what, apa nak buat? Nak tolong dia? Skor gol pun tak boleh. Buat teruk nak kata mereka. Buat teruk. Aku tak, aku rasa sebab dia buat premature celebration basically. Sekarang apa, keluar report pasal tu, apa Vini dah buat party dah apa semua, dah ready nak bagi Rolex. Lepas tu apa, dekat Real Madrid pun cakap kalau Vini tak menang, Carvajal kena menang, something like that. Mereka dah buat premature celebration lah. Sebab tu bila tiba-tiba dapat tahu kata Vini tak menang, mereka koyak sikit lah. Sebab bagi aku, salah satu menang tak kisah pun aku. Bagi aku dua-dua deserve kan? Dua-dua deserve, so no problem. Sebab kalau Vini menang, sama geng-geng City akan melenting lah. Tapi apa, hierarchy City dah lah. Fan City akan melenting. Tapi hierarchy City aku tak rasa mereka akan melenting. Macam mana Perez melenting sampai semua pekat tak mau pee apa semua. Ridiculous lah bagi aku. Aku rasa ni macam wrong mentality lah. Ni award kan. Ni award ni anugerah. Lepas tu orang boot kita, orang nak bagi hadiah kita, kita tak menang, kita tak mau pergi. Hang gila ke apa? Itu macam salah approach tu. Dia seolah-olah macam kau pernah pun nak macam orang rasa, menang. Macam hang rasa entitled lah. Macam hang rasa entitled. Aku rasa approach yang Perez salah lah. Ni award yang di vote oleh generally apa semua. Aku okay, Rodri menang aku okay, Vinicius aku menang aku okay. Apa yang aku tak okay adalah cara Real Madrid behave. Tak pi event. Tak boleh lah macam tu. Sebab selama ni hang tengok Ronaldo and Messi, Messi menang Ronaldo pi, Ronaldo menang Messi pi. Adalah Ronaldo tak pi sekali. Adalah tapi tak ada lah macam ni bro. Sampai boycott. Tak ada lah sampai tweet. Lepas ni kalau anak 10 kali aku buat aku menang kan. Vini cakap macam tu kan. Dia kata tak apa, nak tunjuk 10 kali depan ni aku tunjuk aku ni. Dah, aku tak ada masalah tu okay. Tapi aku rasa masalah yang Perez lah. And rasa macam entitled. Kalau dia lah, pasal entitled aku teringat apa ni, Lewandowski 2 season aku rasa dia patut menang Ballon d'Or. Tapi dia memang koyak. Tapi dia masa PKP tu, masa PKP after that Ribery steam ngamuk ke Schneider. Schneider Griezmann. So
itulah kalau betul-betul ha. Orang nak mengamuk. Tapi beza dia, antara beza dia apa? Dia pun tu kalau dengan Messi lah ha. Kalau dengan Messi orang Ronaldo. Tapi bila kalau dengan Rodri yang macam tak boleh terima sikit lah. Tak lah, satu lagi aku rasa macam Vini nak buat teruk-teruk sangat tu. Macam lah skor 70 gol ke satu musim ke, yang membuatkan aku rasa hang macam deserve gila-gila ha. Hang nak ingat, hang nak ingat baru season lepas si Haaland skor apa? Aku rasa 60 gol. Yang dia kalah dengan Messi kan? Dia kalah dengan Messi. Season lepas dia pun 60 gol. Still dia dapat nombor 2. Nombor 2. Ha. Orang mengamuk lah. Still mengamuk. Tapi tak ada lah sampai macam hang mengamuk tu yang mula. Oh. Aku rasa Perez lah. Tak boleh lah. Tak boleh lah behave macam tu. Sebab okay. Untuk next award, hang rasa jenis dia rasa macam mana? Tak nak mau bagi dah kat Real Madrid ni. Tu ya. Sakit kata bagi behave macam ni. So kira boleh lah Odegaard ke apa menang. Tak tahu. Tak ada pasal. Okay guys, setakat ni sajalah review untuk game week ke 10. Minggu depan adalah last game before kita move to final last international lagi. Break. Oh, tapi hang tak apa lagi weh. Menang. Hang tak aku dengan KPU ni 3 minggu tak menang. Oh, weh, tak, tapi dia kena tunggu minggu depan ni lawan Villa, sebab kalau menang tu okey ha, oh, macam Villa, break 2 minggu ke break ha? Ada minggu ah, minggu. Tapi kalau kalah tu, oh, 2 minggu ah, balak. Ya ya. So subscribe lah channel Jugador TV, dan for more in-depth review Bias Liverpool, Bias dah Liverpool buat. Dah buat dah. Dah buat dah, so boleh tengok. Dan untuk more ranting dan sesi luah perasaan, bolehlah ke channel Bias Gunners. Sejam boleh, sejam. Oh, kalau ikut boleh. Kalau ikut boleh. Kalau ikut boleh, tapi tak kita larang edit tau. Okay, thanks for watching. I will see you guys in a bit. Take care. Bye.